Assalamualaikum, kami dari kumpulan 13, Patrick Doyle. Berikut merupakan ahli kumpulan kami. Pengenalan. Nama Perniagaan Kedok Licious ini diberikan kerana perniagaan ini mengutamakan pelbagai perisa, variasi dan kelainannya itu sendiri. Modal yang disumbangkan oleh rakan kongsi sebanyak RM10,000. Perniagaan Kedok Licious ini beroperasi di dalam Nexus. Perniagaan ini melaksanakan jualan secara atas talian melalui media sosial seperti WhatsApp, Telegram, Instagram, Facebook dan laman web perniagaan sendiri. Perniagaan Kedok Licious ini merupakan ejen sah bagi kedua-dua produk yang ditawarkan iaitu NZ Crunchies and Master. Perniagaan Kedok Licious ini menyediakan khidmat pengepusan dan juga cash on delivery. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang latar belakang perniagaan. Nama syarikat kami ialah Kedok Licious dan aktiviti utama yang dijalankan ialah produk makanan ringan iaitu NZ Crunchies dan Monster. Perniagaan kami telah ditubuhkan dan didaftarkan secara rasmi pada 6 November 2021. Kami menjalankan perniagaan yang berbentuk perkongsian di mana terdapat 10 orang pelajar dari Universiti Utara Malaysia. Syarikat kami menawarkan produk Monster dan NZ Crunchies kepada semua peringkat umur seperti kanak-kanak, remaja dan dewasa. Pada masa hadapan, kami berharap Kedok Licious dapat berkembang maju dan membuka lebih banyak cawangan Kedok Licious di seluruh Malaysia dan dikenali di peringkat antarabangsa. Seterusnya adalah rancangan pengurusan. Gambar di bawah menunjukkan carta organisasi bagi syarikat Kedok Licious Sdn Bhd. Terdapat seorang pengarah, penolong pengarah, pengarah kewangan, penolong pengarah kewangan, pengarah pentadbiran, penolong pengarah pentadbiran, pengarah pemasaran, penolong pengarah pemasaran, pengarah operasi, penolong pengarah operasi yang telah menjalankan tugas dalam Kedok Licious dan mereka telah diberikan gaji bulanan bergantung pada jawatannya. NZ Crunchies dan Monster merupakan dua jenis produk yang ditawarkan oleh syarikat Kedok Licious. NZ Crunchies merupakan snack yang diperbuat daripada kulit popia dan disaluti dengan pelbagai jenis perisa. Manakala Monster pula sejenis snack yang mempunyai pelbagai variasi menarik. Kedua-dua produk ini digemari golongan remaja dan kanak-kanak. Kebaikan produk mempunyai harga berpatutan, berkualiti tinggi, memenuhi citarasa pelanggan serta dijamin halal bagi kedua-dua produk. Proses operasi syarikat ini bermula dengan promosi produk, tempahan pelanggan, bayaran oleh pihak pelanggan, membuat tempahan kepada ejen berdasarkan tempahan pelanggan, ejen menghantar produk, penghantaran produk kepada pelanggan. Carta aliran operasi syarikat ini bermula dengan promosi produk di laman media sosial, seterusnya pelanggan akan membuat tempahan produk yang dipromosikan secara atas talian, pelanggan membuat bayaran ke atas produk yang dibeli beserta bayaran kos penghantaran secara atas talian, membuat tempahan kepada ejen berdasarkan tempahan pelanggan yang membayar produk pada ke ejen beserta kos penghantaran, ejen menghantar produk yang dipesan melalui kaedah POS ataupun COD, mengagihkan produk melalui POS ataupun COD kepada pelanggan berdasarkan tempahan yang dibuat oleh mereka. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Aina Fatia Binti Roslan, nombor matrik 287-511. Hari ini saya akan membentangkan mengenai rancangan pemasaran. Yang pertama ialah sasaran pasaran. Sasaran utama perniagaan Kedok Licious ialah golongan yang gemar menikmati snack ringan seperti krepek, makanan-makanan yang sedap dikunyah dan manis seperti coklat, biskut dan brownies. Kedok Licious menyasarkan penduduk yang tinggal di Kuala Lumpur, Kelantan dan juga Kedah, pelajar institusi pengajar tinggi dan beberapa peringkat umur seperti kanak-kanak, remaja dan dewasa. Yang kedua ialah pesaing. Pesaing Kedok Licious ialah perniagaan yang menjual makanan ringan seperti krepek NZ Crunchies dan produk Monster seperti Real Kids dan Choco Crispy. Yang seterusnya ialah strategi pemasaran. Kedok Licious menjual dua produk makanan ringan seperti krepek snack popia dan snack manis seperti coklat, biskut dan brownies. Berkenaan tempat pula, Kedok Licious menjual produk secara atas talian. Assalamualaikum and hi. Saya akan menerangkan tentang harga produk. Bagi produk NZ Crunchies, semua perisa adalah dijual dengan harga yang sama iaitu RM10 sebalang. Bagi produk yang kedua iaitu produk Monster, produk yang pertama iaitu Co-Crunch Choco Jar RM18. Produk yang kedua iaitu Bloody Velvet Cookies RM21. Produk yang ketiga iaitu Pour and Dip Cookies Jar RM18. Produk yang keempat terbahagi kepada dua iaitu Brownies Senior RM18 dan juga Brownies Junior RM10. Produk yang terakhir iaitu Cookies Maxi RM18 dan Cookies Mini RM10. Halo semua, saya Wulan dari Anggun, metrik number 283974. Promosi. Promosi merupakan satu langkah atau strategi dalam memasarkan produk yang ingin dijual. Ia bertujuan untuk meluaskan pengedaran pembeli atau pengguna. Kaedah promosi pertama yang akan kami gunakan ialah media digital, yaitu dengan memanfaatkan platform media sosial seperti Instagram, Facebook, Telegram,
WhatsApp, serta platform seperti laman web Kudapricious. Kudapricious akan menyediakan laman web menarik yang mengandungi berbagai maklumat tentang produk yang dijual, sudut persoalan, ruang kritikan dan cadangan, serta tempahan dan perkhidmatan produk untuk memudahkan pengguna mengetahui lebih banyak maklumat mengenai produk Kudapricious. Selain itu, Kudapricious juga menggunakan kaedah jualan langsung, di mana pembelian produk boleh dibuat terus melalui telepon atau pintu ke pintu. Akhir sekali ialah perbelanjaan pemasaran. Aset bukan semasa kenderaan pengantaran ialah RM50,000, sebanyak RM1,200 dan RM400 digunakan untuk promosi dan perbelanjaan kenderaan. Manakala insurans dan cukai jalan sebanyak RM2,000 juga menjadikan jumlah perbelanjaan pemasaran ialah RM53,600. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Dr. Maliani. Nama saya ialah Muhammad Zahrul Hafiz bin Nur Ahmad dan nombor kad matrik saya ialah 287020. Seterusnya, 5.0, rancangan kewangan. Rancangan kewangan adalah langkah utama dalam dunia perniagaan. Kewangan ialah strategi untuk menyediakan dana peribadi dan perniagaan dengan pelaksanaan yang dirancang. Antara informasi yang terdapat dalam rancangan kewangan termasuklah sumber kewangan, penyata pendapatan kewangan, kunci kira-kira dan penyata untung rugi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello doctor and hello everyone. Nama saya Muhammad Fazan Pratama, matric number 283973. Saya akan membacakan rancangan keuangan dan sumber keuangan pada kumpulan saya. Rancangan keuangan untuk perniagaan Kudapricious, rancangan keuangan adalah langkah utama dalam dunia perniagaan. Keuangan ialah strategi untuk menyediakan dana pribadi dan perniagaan dalam pelaksanaan yang dirancang. Walaupun konsep tersebut dibina dengan jelas bagi mendapatkan suatu maklumat dalam tempoh masa tertentu sebagai rujukan. Rancangan keuangan dalam perniagaan dapat membantu untuk merangka perlahan yang tepat untuk mencapai maklumat dalam tempoh masa tertentu dengan menyediakan semua risiko yang boleh diambil untuk mendapatkan hasil yang paling hampir dengan maklumat jangka panjang. Yang kedua, sumber keuangan. Perniagaan kami yaitu Kudapricious adalah perniagaan bersama dan modal diperoleh dari setiap individu dalam syarikat kami. Jumlah modal kami diperoleh daripada kutipan setiap ahli rakan kongsi sebanyak RM10. Berikut merupakan lampiran kepada sumber keuangan perniagaan kami dari awal perniagaan sehingga sekarang. Setiap ahli kumpulan memberikan RM10 sebagai modal, jadi modal untuk perniagaan kita ialah RM100. Thank you, that's all for me. I'm gonna pass for the next presenter. Thank you. Assalamualaikum, saya Sarul Ashraf bin Sa'dai. Nombor matrik saya ialah 287303. Hari ini saya ingin menerangkan mengenai jumlah jualan bagi Kudapricious. Bagi produk NZ Crunchies, jumlah jualannya adalah sebanyak RM298.70. Ini merangkumi jenis produk iaitu jenis balam dan juga jenis pouch. Manakala bagi produk Monster, pihak kami telah berjaya menjual produk antaranya jenis Choco Jar, Cookies, Cookies Jar, Brownies Junior dan juga Brownies Senior. Ini telah menyumbang kepada jumlah jualan Monster iaitu sebanyak RM391. Maka jika ditambah kedua-duanya, jumlah jualan kami adalah sebanyak RM649.70 sahaja. Terima kasih. Kesimpulan, syarikat Kudapricious sebuah perniagaan yang berasaskan produk makanan snack ringan seperti kerepek, brownies, biskut dan choco jar yang mempunyai potensi yang besar untuk bersaing dengan syarikat-syarikat makanan snack ringan yang ada di pasaran. Syarikat Kudapricious sangat mementingkan kualiti produk yang ditawarkan bagi memastikan syarikat Kudapricious dapat memenuhi kehendak dan keperluan pelanggan. Harapan kami terhadap perniagaan syarikat Kudapricious dapat terus berkembang pada masa hadapan sehingga dapat memasuki pasaran global.